Mama nak pergi cari teh ais Spiderman. Jom kita tengok kat mana teh ais Spiderman. Okey, nampaknya macam dah nak sampai. Okey. Spiderman. Kita tengok sebelum roundabout Pacific. Apa yang tu? Spiderman tadi. Spiderman ni. Mama, Spiderman ni tengah interview dah. Oh, tunggu sat. Banyak turun lah, macam turun. Baiklah. Saja, mari tengok sini. Mari tengok Spiderman lah. Abayah. Okay, Abayah nak pergi tengok Spiderman. Dah, Abayah pakai baju Spiderman. Abayah nak pergi tengok Spiderman pula. Banyak mana? Ambil duit kat papa. Abayah nak beli berapa? Nak beli berapa ayat Spiderman? Ambil duit kat papa. Okay, bayar. Ah, pizza yang tu situ. Ah, dia tengok apa Spiderman. Sama mak rakam dulu. Bayar pakai topeng. Topeng pun ketat. Boleh lah. Okay. Posing. Okay.